Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, aku bertawakal kepada Tuhan yang hidup dan yang tidak akan mati selama-lamanya. Semoga kiraan Engkau hindiakanlah kami, ya Allah, dari bala dan wabak. Sungguhnya Engkau maha berkuasa di atas setiap-tiap sesuatu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina baca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM memaklumkan bahawa terdapat 26 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 18 Ogos 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah sebanyak 8,902 kes, 96.6% daripada jumlah keseluruhan kes. Kadar kesembuhan ialah 96.56% di Malaysia, antara tertinggi di dunia, dan kes masa dirawat hanya 192 pesakit. Kepatuhan SOP rakyat Malaysia dan pendekatan yang berkesan, KKM meletakkan negara kita dalam fasa pemulihan hingga dijadikan contoh negara lain. Syabas Malaysiaku. Sehingga 18 Ogos 2020 pada pukul 12:30 hari, terdapat 7 kes baharu yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,219 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 telah menurun kepada 192 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Ingin dimaklumkan, daripada 7 kes baharu yang dilaporkan, 4 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan 2 warga negara Malaysia dan 2 bukan warga negara. 4 kes import tersebut adalah dari negara Bangladesh, 3 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan United Kingdom, 1 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Ketiga-tiga kes penularan di dalam negara melibatkan warga negara Malaysia di Kedah, iaitu 2 kes daripada kluster Salah dan 1 kes daripada kluster Tawar. Sehingga kini, terdapat 8 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 2 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justeru, jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, 1.36% daripada jumlah keseluruhan kes. Marilah kita belajar daripada negara-negara lain supaya kita dapat mencegah daripada dilanda gelombang tsunami COVID-19 yang lebih dahsyat lagi. Inilah kebimbangan saya, dan saya menyara rakyat Malaysia untuk patuh kepada penjarakan selamat, kerap cuci tangan dan pakai pelitup muka. Kurangkan berada di tempat awam dan duduk di rumah lebih selamat. Kita jaga kita, kita jaga keluarga kita, kita jaga masyarakat dan negara kita. Dr. Nur Hisham Abdullah. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini. Murid-murid sekalian, penjarakan sosial 1 meter perlu sentiasa diamalkan sepanjang waktu ketika di sekolah, tidak kira di dalam mahupun di luar kelas. Di tandas, elakkan daripada bersesak. Pastikan tangan dibasuh menggunakan sabun. Murid-murid hendaklah mencuci tangan dengan air dan sabun mengikut langkah-langkah membasuh tangan yang betul. Semasa waktu rehat pula, anda digalakkan untuk makan bekal makanan yang dibawa di dalam kelas. Jika anda tidak membawa bekal makanan, anda boleh beli makanan berbungkus di kantin dan bawanya ke kelas untuk dimakan.
pastikan penjarakan sosial diamalkan di kantin. Perlu diingat bahawa anda tidak dibenarkan berkumpul atau melepak semasa waktu rehat. Ikuti siri video berikutnya untuk mengetahui prosedur-prosedur berkaitan persekolahan.